jaringan yang kita tak nampak, perhubungan. Hubungan yang ada di antara adik-adik ni adalah ibarat tali ni. Tali ni sekarang kita nampak, tapi sebenarnya virtual networking adalah hubungan yang ada di nampak. Hubungan yang ada antara Fatin dengan Fatin, Najiha dengan Najiha.
Bola ketiga masuk, aktiviti bermula. Jabatan Pendidikan mengesyorkan satu sekolah menghantar lebih kurang 10 ke 20 orang. Tapi apabila perkara ini dibawa semula kepada Yang Amat Dato' Seri Tengku Anan, beliau kata beliau tidak mahu 10, beliau tidak mahu 20, beliau mahu semua pelajar-pelajar di Putrajaya mendapat peluang yang sama untuk hadir ke program ini. Itu Menteri dan Ketua Ahli Parlimen Putrajaya begitu concern kepada kita semua. Yang ni pastikan korang tak ni. Ini straight. Pagi-pagi. Apa mai? Stop. Satu kali, dua kali. Ah, dah jadi rakam. Rakam.